lah cerita malam. Best tu kau boleh tengok. Cerita apa? Cerita The Big Little Fish Season 7. Kau tengok? Boleh ke? Dalam pukul 12 macam tu lah. Naik kumpul kat sini lah. Kat sini kan? Ya, kumpul kat sini. Wey, naik apa eh? Ramai awak tak? Aku kalau ramai awak, aku dah split sikit ni. Wey, seronok ya ramai awak ni. Naik. Bas. Ramai gila. Ramai. Guys, mana guys? Mana semua orang ni? Guys, betul jadi kan? 12. Ramai ramai kan? Seronok. Tertawa, aku menangis. Hanya dirimu, oh sayangku. Kesudahan tiada henti. Hanya yang tinggal igawa mimpimu ternanti-nanti. Mataku terus mengalir, membasahi lidahku. Hanya ratapan. Breakfast ni kena makan makanan yang berkhasiat. Ini roti ni. Yang penting jangan makan orang. Yang penting kena makan. Ini kerja yang bagus. Kau beli dia bayar. Pemergianku ini terbaik. Thank you.
dah.